turun bersama YB Dr. Halimah, Ahli Parlimen Kapar dan pihak NRECC dan juga Jabatan Alam Sekitar dan juga Majlis Perbandaran Kelang untuk melihat masalah pencemaran minyak dan bau di kawasan industri Bukit Kapar. Masalah ini telah membelenggu penduduk berhampiran kawasan perindustrian ini dan Kementerian Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim NRECC menerusi JAS telah melancarkan satu siasatan pada 1 November 2023 dan hasil siasatan mendapati terdapat kesan tumpukan minyak di sekitar tapak pembinaan Bukit Kapar yang disyaki minyak enjin kenderaan, minyak hitamlah. Notis arahan telah dikeluarkan di bawah Seksyen 31 dan 37 Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 yang mengarahkan pemilik tanah berkenaan supaya melakukan kerja-kerja pembersihan dan melupuskan buangan ke premis yang telah dilesenkan oleh JAS. Jadi kita tahu semua pemilik tanah ada tanggungjawab kepada tanah-tanah mereka. Jadi sekiranya perkara ini berlaku di atas tapak tanah mereka, maka ia menjadi tanggungjawab mereka untuk mengatasinya. Jadi sepatutnya mencegahnya terlebih dahulu. Di bawah Seksyen 31, pesalah boleh didenda tidak melebihi RM25,000 atau penjara tidak melebihi 2 tahun ataupun kedua-duanya sekali. Sekiranya kesalahan diteruskan, denda tambahan tidak melebihi RM1,000 akan dikenakan setiap hari dari tarikh notis dikeluarkan. Manakala di bawah Seksyen 37 pula, denda tidak melebihi RM2,000 atau penjara tidak lebih daripada 6 bulan atau kedua-duanya sekali jika disabitkan kesalahan. Jadi perkara ini telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat Dr. Halimah di Dewan Rakyat pada 1 November 2023 dan penduduk juga mengatakan terdapat aktiviti pembuangan bahan yang dipercayai sisa industri di tanah lapang di kawasan industri ini. Jadi hari ini kita turun dengan pasukan JAS yang diketuai oleh Ketua Pengarah sendiri iaitu Datuk Wan Latif. Dan sejak 1 Januari 2023 sehingga 15 November 2023 ada 178 aduan berkaitan pencemaran alam sekitar di kawasan Parlimen Kapar. Dan daripada jumlah aduan tersebut, 136 ialah pencemaran udara, 12 buangan terjadual, 8 air, 7 bunyi dan 15 kacau ganggu dan juga sampah sarap. Jadi kita berharap kepada pihak penduduk yang ada terima aduan-aduan sebegini boleh terus laporkan kepada Jabatan Alam Sekitar untuk kita ambil tindakan supaya kita dapat ambil tindakan segeralah. Dan kita juga tahu banyak kejadian ni kadang-kadang melibatkan apa yang kita syaki sebagai sindiket-sindiket yang bukan kecil-kecil lah sindiket ni. Jadi sebab itu kita perlu satu tindakan bersepadu dan di peringkat Jabatan Alam Sekitar kita bekerjasama dengan pihak berkuasa tempatan, dengan pihak polis dan pihak-pihak lain lah untuk memastikan bila kita turun kita dapat ambil tindakan yang sewajarnya kepada pelaku-pelaku. Sebab saya boleh bayangkan kalau dengan bau macam ni untuk penduduk memang satu perkara yang tidak baik untuk kesihatan mereka. Dan kita juga terima banyak aduan bila binatang, bila apa sama ada lembu ke anjing ke apa datang dekat, ada laporan-laporan yang diterimalah. Jadi kita tidak mahu bayangkan kalau berlaku kepada manusia perkara tersebut, tentulah lebih dahsyat dan kita tidak mahu perkara ini berterusan. Jadi di peringkat Jabatan Alam Sekitar kita akan ambil tindakan untuk mengatasinya. Bagi kes ni apa tindakan seterusnya Wabi? Macam dikatakan, kes ini belum lagi tutup kes, maksudnya siasatan terus dijalankan. Setakat ini, sebab kita dah kenal pasti pemilik tanah, maka pemilik tanah telah diminta dan mereka telah mula ambil tindakan. Kita boleh tengok di atas tapak ni. Tetapi kita masih lagi dalam proses nak kenal pasti pelaku. Dan ada beberapa insiden juga di sekitar kawasan Kapar.
insiden-insiden yang melibatkan perkara yang hampir sama, tapi kita tidak pastilah sebab siasatan masih lagi dijalankan, sama ada pelakunya orang sama atau tidak itu kita tidak tahu, tetapi makna kita tidak akan duduk diam sehingga dapat mengenal pasti siapa pelaku kejadian ni lah. Maksudnya pemilik tanah bukan individu yang melakukan pembuangan ni ke macam mana? Bukan, setakat yang diketahui bukan orang yang sama, tapi dan pemilik tanah telah pun mulakan ambil tindakan terhadap pembuangan yang berlaku di atas tanah beliau. Cuma pembersihan ni adalah dilakukan oleh pemilik tanah sendiri. Pemilik tanah. Sebab sebenarnya itu ialah tanggungjawab semua pemilik tanah kalau apa-apa berlaku di atas tanah dia. Okey? Tapi ada mangsa terkesan daripada pembuangan. Yang mana kita terimalah aduan daripada penduduk-penduduk yang mengadu tentang bau ini, dan juga aduannya sebagaimana saya kata, kita tak kenal pasti secara detail, tetapi aduan secara lisan kita terima tentang binatang, lembu ataupun anjing yang mengalami, ada yang katanya mati ataupun inilah sakit selepas ada kontak, ya, sebab ni minyak hitam yang dalam kenderaan tu yang kita suspek. So kita tengok itu kesan-kesan yang berlaku lah. Okay.